Kalau 500 saya tak jual, tipu je. Aku beli terus satu sekarang. Fuad Karhad tu beli kat mana? Saya beli dekat lupa dah. Dekat crossover Johor kat mana? Nah, Terbrau ke? Ayun Terbrau. Ha? Rasa kat Ayun Terbrau. Ha? Alukat ke? Tak tahu lah mana-manalah. Alukat ke Alfa. Thank you pengiran Muhammad Saleh. Thank you bosku for the 145 stars. Tam. Kau share lah lagu tu. Boy, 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 boy. Nanti saya try lah. Share lagu tu. Si Pak ada missing ke sah? Ada. Pak kalau nak rompek malam ni dengan solo pastikan pakai baju yang tenang. Eh baju ni dia apa ni tau? Dia apa nak cakap ni yang dia glow in the dark. Tadi tengok dari page Bosku, betul tak baca-baca rupanya baca kat sini. Ya betul, siapa yang ada kat page Bosku tu, saya tengah live dekat page saya. Jadi komen-komen yang akan dibaca adalah daripada page saya. Tak apa, saya siapa yang berada di page Bosku dan komen yang tidak dibaca tu. Yep. Game boy! Solasti point, 2.0 the flicker. Ya betul. Dia adalah flicker. Friend sebut nama saya tiba-tiba lima. Amin Sazli, janganlah. Thank you for the 50 stars, kali cuba lah. Bergit. Amin. Dia kasi masuk terus sarung supaya orang tengok orang merah. Kaya tak jawab. Mana kau punya rupa? Bodoh je bergit. Tak iya. Thank you Saiful Lisa for the day. Ya. Apa-apa ni? Ni kawan saya ni. Mana dia? Eh mana kawan saya? Haa ini. Ni. Mana kak? Banyak katakan kat streaming kan? Banyak katakan. Kau main buff? Kau main buff? Kau main buff? Tak betul, kau naik dulu. Apa itu mandi tu? Kau tak boleh main PUBG? Kau jawab mandi ya? Tiba-tiba mandi dia mandi. Alright. Belum lagi dia sudah betul. Solo masuk MYA Malik. Tak ada lah solo yang nunggu yang tengah main Selina tu. Masih ke bosku. Jangan risau. Nanti ada turun mana-mana Roger Fuad berlatar support. Thank you real. Mantap. Ini apa kemajuan best kan. Alright alright. Tak lama lagi ada kot tournament. MPL. InsyaAllah kalau kita orang lepas ke playoff akan ada. Kalau mati di situ kenapa hidup di atas? Ya itu dari tangki. Halo. Kering. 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 Makan aja udah. Makan KFC dia. Tak dia yang gaduh pasal tahi ke buat? Tak tahulah, saya tak dengar sangat lah. Boleh dengar? Eh, Messi tak ada ke? Messi tak sure. Ada ke tidak? Nah, boleh cakap kak? Boleh, kalau ini boleh. Boleh dah main itu guys. Oh, I'm so excited. Aku fit ni. Kodrat. Hei, kenapa solo semain tank? Marcos. Luar biasa, guys. Betina. Betina. Kentot lu enggak bayar. Kalau Betina si Wahenol. Solo komen tank lu. Okay, kita orang tengah training. Mantul. Okay. Alright. First tadi UITM ke dulu? Tak, saya study kat Unicell dekat Shah Alam. Korang nak tahu kan kalau solo main tank, setiap kali saya main lukat dia akan troll saya tau. Hey. Ni kejap lagi ada kat YouTube dia, saya nge-troll. Bulan dulu, nanti aku kacau. Kalau aku tahu dia main lukat. Alright, okay. Kita fokus dulu. Kalau aku tahu dia main lukat kan aku main hero yang di belakang-belakang siapa? Kacik-kacik. Pincet dulu. Sampai dulu. Aku suruh tak ada
dong. Aku salut Fredo. Oh, cantik. Wendy. Aku buff eh. Mantul kali. Okay, saya fokus dulu. Macam tu kata, thank you pengiran. Thank you for the stars. Thank you bosku. Thank you for the 200 stars. Nah, star untuk kau. Alright. Tadi saya dah main luka lah kat stream penjahat. Tarik. Aku tak smile eh. Nak simpan untuk ketam. Let's go. Ini bukan Selina pure damage, ini Selina support. Benar enggak? Hantamnya gitu, hantam tu. Ya aku tak ngerti lah semai aku ni. Tiga kali aku tekan. Mantul. Ni. I love Monday nama dia. Hari ni birthday Chewing ke? Ya betul, hari ni birthday dia. Siapa mau belanja skin cushion? Aku terima wah. Ah, dia kata siapa nak belanja skin cushion dia terima dengan seadanya. Wow, mantul coy. Sini, tarik dia sini. Ah, taklah. Asal aku dah select ni. Ayo. Oman. Thank you Jim. Wow. Hello. Gerak bos, ke tar mana tu? Bos tembok. Hello. Next Johnson. Okay. Tengok macam mana. Bimit. Ah, error. Hello. Pam terus. Hello. Ya. Yeah. Mantul. Tam. Dia enggak ada ulti lagi tu. Sudah ada ultinya. Aku tengah tengok. Okay. Aku tak gerak. Punik tu. Hi guys. 9. Thank you, Mantol. Thank you, Izad, for the 95 stars. Thank you, sir. Hilang dah. Laju dah ni. Memang laju. Okay, so kerja kita farm lah. Sebab dia orang bergaduh ke atas. Sayang 800 ke terjunnya. Ini busuk, mau mandi. Kenapa dah marah kak? Ya. Saya merasakan kelegian sikit. Memang lah. Okay, yuk boleh lama sudah kau. Let's go. Mantul. Let's go. Saya juga kena sepa, tak mantul. Kurang asam, tak mantul. Ui, lasip. Lari. Oh my god. Oh my god. What happened? I go to the turtle lane lah. Hold lah kau bottom tu, pergi turtle. Tetap ya. Alright. We're gonna squad Pablo PUBG tak? Tak kenal lah, but thank you for the 50 stars bosku nya.
Siapa nak bawa bottom tu ambil lah. I think I don't want it anymore. Mantul lah diorang ni. I come sir, I come sir. Mak Aiden ni ada ulti lagi eh. Aku nge-lag lah, kain please. Skrip basah. Dia memang mesti balti saya ni. Kau ajar dia. Skin ni memang lawa dalam ML. Betul. Saya tengah tunggu legend skin. Nak tengok macam mana rupa dia. Ada okay kat tu. Kau punya. Eh, ambil. Aku tak ambil lah. Aku ayo. Saya datang untuk menyapu je. Okay. Wih, mana lukat dia? Ah, capeknya aku. Saya rasa lag lah, apa hal eh? Aduh, macam itulah. Ada ke tu? Macam tak ada. Nampak stok lagi ni tu. Lagi masuk. Tak jadi masuk, keluar. Mantul kali kamu ya. Sini dia pancing lah, pancing. Tinggal lagi dia bersisu. Mantul. Cakep, very cakep, very cakep. Kan sepak cakep. Pancing dia, pancing lagi dia. Okey. Cuba aku dah tak. Nice, very cakep masuk. Aku tank eh? Aku ke tank ni, makal lah. Mampus lah kat situ. Alright, very cakep. Okay. Skin saya basah, skin saya basah. Hello, hi Jay Junet. Bukan dia ni, kawannya Kayu. Santai Cheng. Some stop punya. Tam ta ta tam ta ta tam ta. Pakai fleeting time puan baru laju. Tak payah ulti dia pun dah cukup dah. Hello. Hello ah. Ah, cakaplah. Oi, kena. Masuk. Di rumah. Mai. Nanti lah aku boleh. Ada iPad. Eh, dah. Ay, geram. Ini bukan damage ini. Ini punek. Ah!
Saya ingat tahu ni tak pedih rumah. Nafsu dong. Nafsu dong. Dah lah, bukan tu kita gelon, kita pukul tawa dia, kita bunuh krip dia. Kita tak payah sentuh-sentuh orang dah. Kan. Hello, I'm back. Pink merah lagi ni apa hal ni? Tak ngerti lah. I'm coming, sir. Okay, mana? Pancing dia lagi. Oh, dia buat dash. Kejar dia. Kalau sempat aku pergi, dia lah. Tank. Mene is coming. Ah! Oi, thank you. Kau saya mati tu saya. Jangan balik. Okay. Dia bagi. Yeah! Alright, gigi. Terima kasih kepada Logan, terima kasih kepada Johnson. Logan dah korbankan diri. Oh my god. Tadi saya save je dalam fountain. Nah, apa tu Logan. Thank you, Wendy. Kau pernah malam ni. Sini. Solus! Sorry! Ada Solus! Kau saya tanker mu. Solus. Dia tak terus saya lah, dia bagi. Dia bagi kau. Solus in the pool tak ni. Eh, Lus, sorry Lus. Aku ingat. Bukan apa. Lus! Apa nama ni? Sekejap, aku tulis kat sini kredit tu Solus. Saya macam biasa, saya start game, saya pergi mandi tau. Panas. Sekejap.